Sawah sikit je nak kena letting tadi. Mo. Sawah mana? Sawah yang kita tarik tu, lepas tu wayar cabut. Sikit je buat sawah nak kena. Tarik kau yang tarik, apa dah tarik tu? Tu lah sebab sawah nak tarik tadi. Kapek, nak tarik kapek. Kapek, sawah nak tarik kapek tadi nak kena tu. Wayar putus. Ada bau angin-angin tu. Tak ada amat bau. Dah angin. Dah pukul. Bau. Lebih jauh. Orang ada dok. Tak ada. Tak tahu. Tak ayah nanti dagang. Oh, maka ayah. Eh, jangan dekat. Tak apa dekat tu. Ada lagi. Dia kalau bau tu, dia punya.